Boleh, Aku. boleh. Alright, alright. Bismillahirrahmanirrahim. Aku buka kamera lah. Boleh kan jap? Bagi dia loading jap. Ke internet aku barai. Jap bagi aku record Kamera jap. eh. Baru-baru nampak macam on sikit kan? Jap atas kamera aku tak buka. Kau nak tengok muka aku tak? Eh, nak tak ah. Nak. Oh tak nak. Tak tak nak. Tak nak. Nanti ramai yang kena tambah dalam list ni. Aduh. Aduh. Okey. Tak takkan aku seorang. Kau kau. Kata tak tengok muka aku. Dak yang tak nak tengok, orang lain ramai nak tengok tu. Dak kena. Tu ada ya, adakah kau botak seperti PFP kau? Ah, tak ada. Oh, tak ada. Okey, mungkin boleh lah kot. Ah, katilah aku seorang lah buka lambat gaya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat malam guys. Okay, thank you for joining in. Okay. Ke Pala Tau NFT Review Show. Okay. Mungkin okay, aku kenalkan diri aku. Okay, my name is Fauzan. Kalau siapa tak kenal, aku creator of Kurkur. So, yeah, basically Kurkur second project. First project, tak payah cerita. Dah tak ada dah pun, dah burn semua. Alhamdulillah sekarang settle second phase, first phase dan akan masuk ke second phase lah. Right, so mungkin Ciki boleh kenalkan diri dulu. Ciki. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat petang semua. Apa khabar murid? Okay. Okay, so ni Ciki, nama betul boleh panggil Syafiq lah. Syafiq eh. Cik, nak bagi cikgu pun tak ada bila pergi Syafiq pun boleh, tak ada apalah. Alright, so inilah, itulah. Jadi saya perkenalkan diri, itulah dia. Okay, okay sambung. Dat, come on Dat. Okay, Assalamualaikum semua. Selamat malam. Korang boleh bagi aku Dat, nama sebenar aku. Okay. Uish, telan mic apa? aku sekarang ni, ada dalam dua projek lah. Satu yang Clash Nation tu, satu lagi dalam tengah cooking lagi. Nanti bila dah ready aku announce lah. I see. Okay, itu je kot. Alright, okay. Nye. How about you, Nye? Aku Nye. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Good evening to all. Nama Nabil. Ataupun boleh panggil Nye saja, daripada Art by Nye. So kita punya NFT is we just concluded our Boleh Land Parliament, which is continuation from Polemon, which we make so, ialah politician into NFT lah. Okay, but other than that, after this we will go in a hiatus. Kita break sekejap sebab kita nak come up with collectibles. Tapi jangan risau, insyaAllah saya still kat pentas lah. Tengok-tengok market kalau ada apa-apa yang menarik untuk dibeli. Yeah. Alright, itu je. Alright, okay. So basically rule of the room, aku just bagi tahu, okay, kat sini tak ada apa-apa. Hopefully semua orang, you know, tahulah tata tertib yang common sense, okay. Kalau you guys yang menonton nak tanya apa-apa, boleh je tanya, okay. Tapi ya, timing kena cun lah kan. Tahulah bila nak tanya ke apa. But please ask kalau ada apa-apa soalan. Okay, and tolong jangan pertikaikan apa-apa soalan orang. Okay, kat sini kita nak belajar. And kita nak belajar sama-sama. Dan kita nak bantulah sama-sama. One of the reason kenapa aku buat this event adalah aku nak semua orang belajar. And aku nak, the penting yang adalah kita kenal lah setiap artwork-artwork orang lain, okay, NFT-NFT lain, projek-projek lain. And juga aku nak beri peluang lah kepada orang-orang mungkin baru yang tak berani nak bercakap. Kadang risau kan nak bercakap dengan orang. So hopefully you guys beranikan diri lah untuk bercakap kat sini and train, okay. So I think that's all, okay, please
just jagalah tata tertib kan. Kita orang Malaysia kan, so kenalah menjaga. Alright, okay. Basically apa yang akan berlaku okay, pada malam ni, kita aku akan buka semua yang terlibat satu-satu. Dan kita akan minta lah creator tu untuk cerita sikit. Halo, halo. Siapa yang halu tu? Okay, kita akan minta dia cerita sedikit tentang projek dia. Dan kita akan komen lah. Aku mungkin akan komen more on macam mana dia present diri dia. Okay, more on macam mana kau tunjuk roadmap kau. Okay, so itu aku akan ni. Nye, kau akan komen banyak on apa punya? Aku akan komen perhaps more on the point of sight of collector. Kan? Kita nak tengok mungkin at this moment kat mana yang current art kita boleh improve, yang boleh menarik lagi orang kata pembeli untuk datang. Alright, okay. Chiki, Chiki, how about you? Oh, Chiki different dah. Tak apa, mungkin dia ada hal sikit. Dat, kau mungkin akan komen banyak on apa, Dat? Apa yang kau mungkin cari? Banyak komen pasal banyak keumuman orang-orang ni tentang interaction lah dengan komiti. Hai, siapa tu? Okay, Chiki, apa yang kau mungkin akan tengok lah tentang pada projek-projek orang semua peserta ni? Chiki? Oh, Chiki mungkin ada masalah teknikal? Kalau dedak lah. Tak tahu. Tadi dia different, tak tahu ada. Tadi aku perasan enggak dia buka kamera. Mungkin dia ada masalah sikit. Okay, tak apa. Alright, never mind. Kita akan buka satu dulu lah. Let me share screen dulu. Sekejap. Share screen. Okay. Okay, ada nampak ke? Aku share screen. Tak nampak. Tak nampak eh. Kejap. Aku tak boleh share screen lah. What the fish? Kejap. Tutup video ke? Oh, okay. Kejap aku tutup video dulu. Hello, hello, hello. Okay, ada balik. Eh, kejap. Aku memang tak boleh tu share screen. Tak tahu kenapa. Kejap. Sementara apa tu Kurkur nak settle dia punya screen tu, Chiki try beritahu sikit kau akan give nasihat based on apa today. Okay, so aku hari ni aku dah tengok dah 4-4 projek tu. So, hari ni kalau ada aku akan review untuk apa Amru Alas Buaya Darat. Ada ke Amru? Amru ada Amru? Amru tak ada rasa je malam Amru ni. Amru tak ada belum lagi kot. Okay, so and then ni Zig Netrunner ada Zig. Ada. Ada. Okay, nice Zig. Okay, apa khabar? Sama perkenalan hari tu kita mesej je kan. Okay, and then my name siapa? Along kan? Along. My name. Dia tak datang lagi sebenarnya. Saya wakil. Okay. Ada wakil lah Syah. Aduh, mantap. Okay. And then Souljoy. Okay, ada Souljoy, ada Souljoy. Ada. Alright, okay, mantap. Okay, so tiga ni nanti kita akan tengok lah pada satu. Kita akan tengok daripada Twitter sendiri. And then kita akan tengok daripada profile. Kita tengok artwork. And then saya akan tengok roadmap. Kalau ada roadmap lah. Kalau ada kena, tengok use case. And then kita tengok lah macam mana kita boleh apa buat suggestion untuk marketing ke apa kan. Macam saya pun nak kata saya pandai ke apa sangat, tak adalah. Tapi yang saya boleh share apa yang saya dah buat lah. Mungkin apa yang saya dah buat ni mungkin yang lain boleh apa gunakan untuk projek masing-masing lah. So kita boleh share sama-sama and then kita improve projek kita sama-sama lah. Tapi nak kata saya ni power, tak ada lah. Just macam mungkin just suggestion lah untuk sama-sama kebaikan bersama. So kalau macam nak terima, okay. Tak nak terima pun tak apa. Mungkin ada yang rasa macam tak sesuai kan. Tapi ini just suggestion lah. Kita pun sama-sama belajar kan. Saya pun baru nak kira pun baru 3 bulan lah. Jadi macam bagus jugalah. Yeah. Okay, so I think macam aku kata lah, kita sama-sama belajar. Cik cakap pun. And tak sepertinya perlu ambil bulat-bulat lah apa yang kita orang cakap. Mungkin you guys semua pun ada vision sendiri kan. Korang semua dah ada rancangan sendiri. So mungkin just ambil sedikit sebanyak untuk tambah baik lah.
kan. So kita orang pun sebenarnya nak dengar agak cerita korang, so kita orang pun boleh improve kan. Kita pun boleh ambil idea kan, boleh improvise kita orang punya project jugalah. That's the whole idea of this, you know, event. Alright, mungkin kita boleh start dengan Souljoy dulu. Okay, so aku dah share screen itu. This is project from Souljoy. Okay, Souljoy, mungkin kau boleh cerita sikit pasal project ni lah. Okay, hi. Assalamualaikum. Hello. Nama aku Soul from Souljoy. So, I'm a fresh grad architecture student. So, I started this mecha project sebab I started with macam with a story base. My idea was to be a story base punya NFT lah. So I created from my apa, from my roadmap. I did like, sorry, yep, yep. I did a story base punya NFT. So, what I did was I made mechas, weapons, then mecha and weapons. So based on volume 1, I did like ni semua from this upcoming ni ada yang mana tulis in green tu is the story base, and mana in pink I did like a add-on DLC kind of character. So based on yang hijau ni semua I did for a story base NFT. So yeah. Basically. Okay, maybe antara panelis nak komen apa-apa dulu. Mungkin Ciki, Ciki, kau mungkin nak komen dulu, Ciki. Oh, sorry, lupa buka mic. Sorry tau kalau suara anak aku ada kat belakang, dia malam ni hyper sikit. Okay, tak apa, tak apa. Kau dengar suara anak aku jerit tadi? Tak pasti, tak aku, tak dengar kot. Buat-buat tak dengar je lah semua. So, kita tengok siapa punya, Souljoy punya dulu ya? Yes, yes. Okay, Souljoy, okay, selamat berkenalan. Kita tak pernah apa, tak pernah bercakap. Jadi ni first time lah saya bercakap dengan Souljoy. So, selamat berkenalan. Jadi inilah, kita share lah sama-sama. Okay. Actually dalam antara projek yang apa, dalam pentas lah, saya banyak tengok Souljoy punya. Sebab satu, dekat pentas, Souljoy punya ni memang one on a kind lah, orang lain tak buat lagi. So macam, untuk yang macam ni, memang saya rasa lah, memang unik, sangat unik. Sebab Souljoy je ada. Souljoy lah ada, orang lain tak ada. So macam bila saya tengok, saya ni dah kalau tengok, tengok mecha kan, tengok mecha macam wow, mecha wah lawak. So macam, okay. So saya ada tengok Souljoy punya apa dekat pentas kan. Baru ni kita ada update ni, kita boleh tengok volume semua kan. So far apa, Souljoy dah hampir ke apa 1 BNB kan, sekarang dah 0.88 apa trading sales, and then 32 dari 37 NFT dah sold kan. So macam okay, tu nice tu. And then ada 25 unique owner. So okey lah tu. Macam banyak apa NFT Souljoy pun dah orang ambil. So nampak orang ada target market untuk situ kat dia. And then roadmap saya dah tengok lah, memang nice roadmap tu. So far untuk akan datang, macam roadmap tu ada plan nak buat website ke, ada ke? Website saya tak buat website ke sini dah. Letak apa je lah kat website. Itu yang saya tak tahu. Macam website tu kan, actually macam okay, website ni kalau macam collectible lah, ni pada saya lah collectible. Contoh macam kalau ada potential buyer nak beli, dia akan cari semua maklumat yang berkenaan dengan apa kita punya project. Macam Souljoy letak dalam Twitter tu kan, and then Souljoy pin Souljoy punya roadmap dekat Twitter. Itu memang nice. So macam bila orang buka, orang tengok, oh dia buat ni. So satu lagi yang value added yang kita boleh tunjuk kita punya effort tu, kita buat website. Satu, bila ada website ni, nak tunjukkan kita ni apa,
structure and then kita betapa serius ni dengan projek ni. Bukan maksudnya tak ada website tak serius, tak apa tu. And then kita actually semua serius, cuma kalau kita ada website, kita lebih representable. Maksudnya kita tahu kita nak buat apa, kita dah ada website. So macam kadang ada international buyer yang orang yang tak ada Twitter tau. Ada orang tak ada Twitter. So website tu juga adalah untuk cater orang yang tak ada social media Twitter ni. And then mungkin dia orang daripada pentas, dia orang just go through pentas, and then dekat Souljoy punya profile tu Souljoy letak website punya ni kan. So orang pergi kat website, orang tengok. So the potential buyer ada kat situ. So apa-apa maklumat yang kita boleh letak, kita letak, nak kita nak letak kita punya story. Macam Souljoy cakap project Souljoy based on story kan, story based kan. So kat situ lah kita boleh letak kita semua punya maklumat. Contohlah macam Mecca ni, dia berkaitan dengan story peperangan kan. Okay, letak kat situ. And then kalau ada animation ke, buat kat situ. So ada satu tempat yang orang boleh rujuk semua maklumat. Sama ada roadmap yang macam ni, yang Souljoy tunjuk ni, macam roadmap ni, ni dah bagus ni. And then semua boleh letak kat situ. So itu antara kegunaan website lah. Actually dia nampak representable. So dia tak wajib, tapi kalau ada nice. Kalau ada nice. Betul. Okay. And okay, so macam yang ini untuk Souljoy punya collectible ni kan, dia Souljoy rasa kategori macam mana? Collectible yang jenis macam mana? PFP atau mix? Sebab saya tengok macam Souljoy punya ni kan, ada banyak, ada yang ada post, and then ada yang nampak the whole body, ada yang satu module collectibles. Collectibles. Okay, and then saya ada tengok macam yang Squid Game tu, itu macam style PFP. Actually macam idea tu pun macam menarik tau, style PFP tu. So macam kalau Souljoy boleh buat style PFP punya punya apa artwork, macam apa Squid Game tu, mulakan daripada PFP, and then it, kalau orang beli apa untuk PFP tu, mungkin Souljoy boleh buat unlockable content lah. Macam dapat beli, contohlah beli satu mecha tu, dapat sekali dengan the whole picture of the mecha. tu macam bonus lah. Macam bila orang beli, macam exciting. Actually dah ada dah ni Ciki, kalau kau tengok kat player cards ni. Player cards ni macam dia punya mugshot kan, which is PFP nya style lah kan. Tapi itulah aku nak tanya juga kat Souljoy, apa beza orang beli full body ni dengan orang beli, you know, play cards ni? So ataupun play cards ni mungkin kau airdrop ke macam mana? Play cards was macam mula-mula prototype lah. Kalau macam idea datang daripada game Valorant. Where macam battle pass, you get dapat play cards. So play cards kalau either sometimes can be free and stay in prototype, sometimes can be free and sometimes will be paling minimum aku sampai ke satu. Also player card tu more tu macam PFP lah. PFP. Okay. Tu nice. Saya ingat macam player card ni macam apa, dia punya certificate tau. Akan macam bila ada orang beli, apa Souljoy akan airdropkan kepada orang tu. Ya, saya ingat macam tu. So like dia punya jadi so jadi macam tu lah kan. Okay, tak apa, okay juga. Idea juga. And then kalau saya rasa lah, sebab macam collectible, macam kita lah collectible, kita akan cuba cari cara untuk membuatkan collectible kita exciting tau. Contoh macam orang beli ni, and then dapat ni, and then seterusnya dapat ni dan dapat ni. So macam kita boleh buat dengan cara exciting, saya rasa mungkin boleh mulakan dengan buat jenis daripada PFP, macam mugshot punya gambar kan. Macam apa Squid Game punya tu, orang beli yang style Squid Game. Satu, orang beli style PFP ni, satu orang nak gunakan dia sebagai dia punya profile picture. Actually bila orang gunakan tu, kadang-kadang orang beli NFT untuk jadikan dia profile picture. So kita sediakan satu apa NFT yang orang boleh guna untuk sebagai profile picture. Bila orang dah guna macam tu, actually dia adalah satu cara dia buat marketing untuk kita. Jadi bila bila orang gunakan kita punya NFT tu sebagai profile picture, sebab kita buatkan supaya dia rasa nak
berminat untuk jadikan profile picture, actually dah through free marketing. Bila orang tengok gambar tu, eh ini siapa punya apa? Siapa punya NFT? Kau beli ni dari mana kan? Dia orang katanya. So dia akan cari. Jadi kita mulakan dari situ untuk tarik minat dan orang untuk gunakan dia sebagai PFP. Daripada situ, bukan yang the full body ni boleh gunakan as a unlockable content. Ataupun untuk special occasion. Contoh macam dia dah dia beli apa senjata kan, and then boleh keluarkan satu gambar full with senjata as unlockable content. Yang macam Soldier cakap naik tier dan semua kan. And then untuk card tu juga boleh gunakan as a sijil certificate yang boleh di airdrop ke kepada yang buyer, atau nak lagi nice apa physical item kepada orang tu. Physical item saya dah try lah actually. Saya dah try print dah. Tapi quite fragile. Saya dah try dah. Tak apa, dia tak semestinya. Dalam short run ni dia boleh, you know, mungkin future. Okay, kalau I mean, you dah try tu baguslah. Maybe boleh like macam you know R&D cari yang you know profitable untuk you juga and quality yang bagus. So boleh je letak tu, but bukan sekarang lah. But it's good kalau dah ada plan tu sebenarnya. Macam Soljoy kan, yang ini Soljoy pakai apa ya buat ni? Maksudnya artwork ni buat pakai apa ya? Pakai Lego punya software. Lego punya software. Blender sikit. Pernah tak tengok kat sekarang ni apa yang famous tu? Makeovers ke apa? Makeovers ya yang famous sekarang tu. Oh, kalau kat luar Makeovers lah. Makeovers eh? Possible tak kalau macam Soljoy try buat Soljoy punya artwork ni style Makeovers? Macam mana? Soljoy pernah tengok Makeovers punya artwork? Boleh repeat eh? Soljoy pernah tengok Makeovers punya artwork? Yep. Pernah kan dia buka ni pernah. Ini dia buat style PFP tu kan. Possible tak kalau macam apa, mungkin Soljoy boleh try buat style apa, style macam tu lah, paint covers punya style. Nampak dia punya apa detail pada muka, pada badan kan. So macam tu, daripada situ orang akan mula minat untuk buat sebagai PFP punya gambar. Actually tu one of the way untuk free marketing untuk your NFT. Tapi ini just cadangan je lah. Boleh lawan Cypher lepas ni. Sorry, cakap dia? Boleh lawan Cypher lepas ni. Yes, boleh lawan. Tahu cakap. I think dia different. Dia macam, dia different game lah kan. Sebab emo tu nampak macam memang, nampak realistic lagi kan. Sebab dia macam toys punya style kan. So boleh go ke arah toys sebenarnya. Actually kan, tapi kalau macam Soldier try buat macam tu, saya rasa memang nice kot. Sebab dia style Makeovers tapi Soljoy punya style. Sebab kalau tengok awak-awak ni semua macam original, macam tak ada orang buat lagi. Saya rasa kalau buat macam tu style PFP dekat close up, orang tengok detail, orang macam weh, ni kalau aku buat jadi aku punya PFP ni nice juga kan. So macam saya rasa itu antara cara yang mungkin boleh buat, and then bila orang beli tu so dia upgradable daripada situ. Itu satu cadangan lah. Yang lainnya saya tengok naming untuk NFT. Naming untuk NFT. Contoh macam collectible, biasanya kita akan mulakan dengan nombor tau dekat depan. So supaya orang boleh keep track yang ini adalah siri yang keberapa, keluaran keberapa, NFT yang keberapa. So kalau boleh macam nombor ni kita mulakan dari depan. Kalau dia dia punya jenis tu lain, kita akan tambah supaya orang senang tengok. Maksudnya orang tahu yang ini, contoh macam Raijin kan, 001. Okay, kalau Raijin 001 kita buat Raijin 001 / Samurai Series. Sebab kalau macam bila naming ni sesuai, dia macam konsisten, orang senang nak tengok dia punya ni. Masuk Chiki tu, kalau tengok kat yang Aisyah ni, kan ada yang first one adalah Ropera Ancient God Series 001 kan. Okay, dan bila yang kedua Oni Samurai Series 001. So kat situ dah macam mana, bukanlah kata penat orang baca, tapi macam
Ancient God series dengan Samurai series tu kalau letak di belakang lagi better lah. Nombor tu sebelah lah. Sebelah opera tu. Sebab kena dia kena susun cantik lah so that mudah orang. Contohlah kalau orang first time masuk kan, dia tak pasti Kirin tu apa, Samurai series tu apa, 005 tu nombor lah kan keluaran. Ha. I think kalau pasal PFP tu airdrop tu... okay kot kan. Sorry okay. Apa Soljai mungkin boleh terangkan dulu, sorry. Yang nombor better kalau sebab saya buat macam each series dia ada keluar macam 6 or each series keluar satu, one of one. Satu nombor dia ada sampai 6. Sebab ni story dia, story dia, story based kot by series. Sebab dia apa macam story based, sebab tu dia punya naming dia macam tu. Faham. Okay, faham. Tapi faham, maybe faham. Nombor boleh pindah tengah kalau tenang baca kan. I think artis lain tak ada masalah lah, but hopefully kalau macam mungkin you boleh daripada segi roadmap ni dah terangkan sikit apa tu setiap ni lah, macam you dah terangkan kan. Ini pun I nak komen dekat lah. I mean, I think untuk projek you ni better ada website kot, sebab banyak info. So macam kalau buka ni penat nak baca kan. So website lagi proper lah. If good kalau you ada website lah. Website pun tak perlulah yang gila sangat, just untuk you know sampaikan maklumat je sebenarnya. Tapi lagi proper lah. Dia tak rasa macam you sumbat semua benda dalam satu gambar. Yang tadi pasal yang upgrade tu, saya ada buat dalam roadmap ni, ada tulis. Contoh macam if you buy satu weapon and a mag, sebab you can macam dapat one free airdrop NFT lah of your weapon and mag. Contohnya ada dalam tu. So macam kalau tengok yang ujung sekali ada one weapon accessory. So macam either macam some mag tu dia ada buat macam very simple, mungkin like a 3 star rating. Dia ada beza between 3, saya buat 3 star, 4 star and 5 star. So far there's only 1 5 star saya buat. 5 star is the story base lah. Sebab dia kiraan the ancient god, so dia paling strongest there. So macam 3 star paling basic. So 3 star usually kalau weapon accessory tu sama macam weapon. So saya jual accessory such as wings ke, or maybe tukar dia punya hand ke. Tapi tu still in process sebab saya tak tahu market dia gimana. Sebab ni some people bukan beli untuk upgradeables kan, some people just buy for collectibles kan. Sebab tu saya tak start, saya just brainstorm lagi benda tu. Actually okay benda ni, rasa memang one of kind lah. Sebab macam Soljoy punya kan, Soljoy kata boleh beli mecha and then boleh beli weapon, and then bila tu combine dapat satu gambar mecha tu dengan dengan weapon kan, betul? Yes. So dia actually memang menarik lah tu, memang menarik. Cuma kalau yang untuk yang tu kena buat apa dia punya numbering tu, betul, maksudnya supaya orang senang nak keep track dengan each drop tu. Contoh macam mecha, kalau mecha tulis mecha, and then defection apa, kalau ropera, kalau samurai, and then dia punya nombor tu apa, maksudnya dia dia gen yang keberapa, and then kalau weapon depan tu tulis weapon and then nombor weapon tu, so macam orang boleh keep track dia punya tu. Tapi Nando nak tambah sikit. Untuk bab nombor tu sebenarnya I think it's fine, sebab going forward pentas memang akan buat macam folder collection macam OpenSea. Memang tengah dia working on it. So kalau you dah follow a certain format untuk nombor you, tiba-tiba you tukar, mungkin benda tu tak nampak lawa juga kan. Betul. So kalau dah ada format you proceed je. Bila collection tu dah sampai, dia punya features tu dah keluar, nanti you masuklah dalam features ikut collection, ikut folder tu nanti. They look nicer lah. You boleh sort out at that point. Okay, kalau ada folder akan datang, memang tak ada masalah. Yes, sir. Okay. Alright, thank you Nando. Yeah. Tak Nando, mantap. Satu lagi, better tulis nombor kan, sekarang kan 37 NFT kan.
37 entries. So better tulis 37 hujung first number 37 ke, sebab some artist kan saya perasan dia tulis how many arts dia dah drop kan. Mm-hmm. So dia akan letak nombor depan sekali. 1, 2, 3, 4. I think tak payah kot. Tak tak semestinya. Sebab you banyak jenis tau. You banyak jenis. Soldier ada meka dengan senjata. So macam kalau nak buat nombor tu, kalau nak buat nombor boleh, tapi kena bezakan antara meka dengan senjata. Contoh macam meka 01 atau and then weapon 01. Supaya macam tu lah. Tak semestinya kena ikut yang you know apa yang you awak yang dah tersul semua ni kan, tu tak perlu sebab you ada banyak jenis, so tak kisah pun sebenarnya. Atau Souljoy, macam kalau nak buat lagi tersusun kan, untuk account yang ini khas untuk mecha saja, khas untuk mecha saja, and then buat lagi satu profile, contoh Souljoy punya vault, kat situ macam extra item macam senjata, semua Souljoy letak kat situ. So kalau ada upgradable ke kan dekat another profile, tapi sebab itulah macam kita punya pentas ni tak ada folder. Kalau ada folder tak, kita tak perlu dah buat another profile, tapi sebab kita tak ada another tapi tak apa lah, in future akan ada kan, so I think okay. Tapi okay. Itulah sebab I think sebab benda ni macam boleh akan datang macam-macam lagi boleh buat kan, kat situ mungkin baru boleh buat benda lain lah kalau nak create account baru. Tapi for now I think sini pun dah cukup lah, tak terlarat kan nak promote dua account. Okay betul yeah. Apa Sojo ni, kita sembang santai je, macam kita nak apa yang boleh kita boleh buat kan. So macam I think for me macam roadmap you sebenarnya dah cukup, tapi untuk orang tengok macam penat lah kan, orang nak tengok semua, nak kira nak absorb semua benda ni, tak larat. I think kalau you ada website is better kan, sebab you macam-macam you nak cerita ni kan. Kalau I buka kalau I buka ni memang I tak baca lah, I pun tak faham pun kan. So mungkin boleh boleh you know better website ke, ataupun you boleh ni lah, ataupun just cerita je satu-satu. Maksudnya satu gambar ni satu benda je you cerita, tak perlu pun nak letak semua benda dalam satu gambar ni. Okay, mungkin untuk supply berapa, target supply nak keluar berapa? Ada supply ke macam actually saya keluar based on volume. So based macam based on roadmap. Based on baru volume 1. Okay, dalam volume 1 tu akan ada berapa meka sepatutnya? Based on ni so far 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu ada, tengok yang roadmap lagi satu. Okay. 8, 9, 10, 11. So volume 1 ada 6. 6 yang basic lah. 16. And yang so dia ada 16 bentuk lagi. 16 bentuk meka yang berbeza kan? Yes, semua different type meka. Okay. Even if it's in one series, they just ikut the concept je. Data is not the same ni. Okay. Sebenarnya actually memang banyak boleh buat ni, serius. Boleh buat. Okay, tak apa. Yang penting kita pun dah faham macam apa Souljoy punya ni. Tak apa nanti. Actually kita punya ni tak habis malam ni je. Akan datang kita boleh. Kita boleh tolong juga, kita akan follow up macam ni. Saya pun nanti kalau apa-apa dia tanya je, tak masalah. Kita boleh follow up. Alright. So far ada nak tanya ke macam apa-apa ke? So about you, ada end game dia macam mana? Ada end game ke atau macam plan in future? Contoh macam orang dah beli ni semua kan, ada tak macam di hujung projek ni atau ada apa-apa nak keluarkan? Projek paling besar lah, projek paling besar. So far memang saya buat ni memang just minat mekas ya. Memang saya just design mekas. For now end game dia tak ada. Maybe in future another idea kot. Ada account for different product. Okay, tak apa. Alright, before that mungkin Nye dengan Drat ada apa-apa nak komen ke? Ni sini
Okay, selalu. Aku dulu, okay. So Joy, aku tak ada nak komen banyak sebab more or less sama je macam yang Chiki dengan Fauzan dah komen. Nak tanya satu benda lah, mereka ni boleh combine and evolve ke? Combine and evolve? Kalau okay, roadmap sebelah aje. Okay. Dia ada dua page. Yang evolve tu boleh tengok kat contoh gladiator tu bawah sekali. Dia ada tiga types of evolve. Tiga tier tu kan? Sebab yang macam evolve ni, saya buat based on story. Gladiator ni macam protector of that one faction or village lah. So based on gladiator, the first gladiator memang just a basic. Then bila dia lawan one big boss, dia dapat some powers. Then bila dah kalah dah, the last tier tu dia dapat full form. Tu dia punya evolve. Kalau ada macam tu. Okay, faham. I mean idea awak tu memang menarik lah. Cuma saya tak nampak. I mean dia punya evolve mechanism tu ada, tapi saya tak nampak kan. So macam Cik Kipang kata tadi lah, kalau ada some in a way yang boleh macam simplify kan, ataupun cakap okay yes kita ada evolve mechanism macam ni yang lebih kita simplify, mungkin boleh membantu lah, especially in secondary market ya. Yeah? Contoh kalau macam aku ada beli satu mecha ni, oh aku nak kena combine dengan satu mecha ni, oh mungkin boleh dapat lagi a better mecha lah. Aku macam berbet uncle Edward punya berbet kan. So lagi merancakkan primary dan also secondary lah itu. Orang akan keep buying. Orang akan keep buying, yes. Example terbaik ni lah, Uncle Edward ni berbet lah. Ya. Lain macam. Okay, lain okay. Macam. Yeah. Itu je kot untuk ni soldier. Tapi soldier yang design memang power lah. Yeah? Serious power. Dad, do you have anything to comment? Ada sikit lah. Okay, macam mana nak implement story dekat your piece lah? Implement story macam mana? Sebab kalau ikut roadmap ni, dia ada cerita lah pasal story base kan? Yes. So, macam mana nak menceritakan story tu? Faham tak soalan? Soalan? Tak faham. Tak faham lah. Okay. Sebab sekarang ni, based on me lah, macam tak nampak apa story dia sekarang. Kalau saya, sebab saya try to ceritakan story tu in this roadmap. So okay. The story sebenarnya saya dah cerita kat sini semua. Dekat dalam roadmap. Ada roadmap. So macam contohnya the three first kat atas tu kan ada tiga first ni, first max kan. Tu macam the first, macam contohnya Genshin Impact lah. Dia ada the first playable character free TF apa? FP free to play player. So that's the most basic. So lepas tu dia baru masuk. Kira siapa yang jadi the first character tu macam dah masuk story lah. So dia kena lawan. Dia jumpa dengan Gladiator Max. Gladiator Max tu contoh macam dia in a village, dia protect the village. Then after that kalau next page tu dia ada pasal cerita pasal some overlord Max ni. Dia macam from hell datang turun untuk destruction. Then satu, there's ada Ancient God series. Then satu God Max datang to save lah. So basically that's just the first story Mac lah. Saya cerita semua kat sini je baru. Okay. Cerita dalam Twitter sikit kot. Memang kalau kat roadmap je memang macam tak sampai lah cerita dia tu. I think suggestion lah. Okay, sila-silanya. Boleh try cerita macam Cypherization punya ni kot. Dia ada fashion lah. Ada version and dia cerita sikit kat Twitter. So dari situ lebih senang orang nak faham kot. And then after that they can come to your roadmap lah for sure. I think menarik juga kalau you boleh buat something macam cerita ni, you jangan cerita dulu. Okay, then bila contohlah I beli satu Mac tu, okay,
Then baru I dapat mungkin satu tweet khas tentang cerita behind that character lah. Kan, so buyer tu rasa macam more appreciate kan, sebab oh aku dapat this kind of storyline. And dia pun bagi misteri tau. Sebab kalau macam tu lah, orang dah baca benda ni semua, then you dah macam boleh kata macam tak ada apa untuk di offer lah. So orang dah faham tak? Orang tak beli pun dapat baca kau kan. Tapi macam kalau lah you, bila orang beli, then you macam mungkin boleh, you know, buat satu story khas untuk karakter yang dia beli tu, mungkin dengan weapon dia datang dari mana semua, then you know, lagi menarik lah. And dia buat misteri lah sikit, so orang tak adalah tahu semua benda before buying. Ini suggestion aku lah, yang aku rasa macam oh lagi menarik lah. Dia macam yeah, okay, you kata macam Genshin Impact kan. So Genshin Impact one of yang buat dia best sebab dia gacha tau. Orang dia gacha. Dia gacha. So orang tak tahu lah, orang suka berjudi juga lah, sebab dia suka juga okay, nak harapan dapat yang the best tau. So bila for now macam okay, kalau you dah cerita, so orang dah basically dah boleh agak mana best mana tak best tau. Tapi what if kalau semua you tunjuk macam sama, tapi bila diorang beli baru diorang tahu oh ni macam ni rupanya, ni macam ni. So dia bagi more impact lah kat situ. Macam okay, macam Chiki punya agak lah kan. Chiki buat semua sama tau. Semua macam sama. Semua macam lebih kurang sama. Dia just ayam yang berbeza design je. Tapi hujung rupanya inilah rare, inilah no sekian-sekian. Macam itulah. Dia surprise lah, macam orang akan yes, macam nak ingin tahu. Kita gunakan sifat yang ingin tahu tu untuk tarik orang lagi. Yes, yes. Sebab apa ni memang ni proses apa boleh buat lagi. Yes, sure. So ini baru volume 1 kan, nanti volume akan datang lagi inilah. Alright, okay. Mungkin Soldier ada apa-apa soalan before kita teruskan ke orang lain? Wah, saya rasa macam saya punya weak point marketing kot. Marketing, I see. Okay. Betul-betul marketing. Untuk projek. Ada siapa nak komen masa dulu marketing nak tolong? Okay. About marketing, betul cakap Soljo itu. Dia actually NFT NFT creators, one thing dia ada kena ada skill marketing. Skill marketing ni memang kena kau lah. Sebab 30% is from your artwork and 70% is from your marketing. Kalau you punya bentuk art apa-apa pun, yang penting kalau marketing you bagus, you boleh sell. Apa-apa pun marketing. So untuk marketing, ini saya share apa yang saya buat lah kan. Macam untuk collector, first thing yang you kena put into your punya apa priority adalah membina you punya brand. Membina you punya brand. Untuk first ni, macam untuk Twitter, you kena push you punya brand at least lah, and then for 1k follower. Actually 1k follower tu satu supaya kita nak kita punya brand orang tahu, orang aware kita ada brand ni. Macam Soldier punya, orang tahu okay, Soldier punya brand ni buat projek ini dan ini, so orang tahu. So kita nak bina brand. Hello, Chiki, tak dengar suara kau Chiki. Tenggelam lah Chiki. Tenggelam eh? Okay, sekarang okay dah okay tak? Sekarang okay. Tertelan mic okay ke? Okay, aku bibi aku tepi mic ni. Okay, aku ulang lah eh. Untuk marketing lah. Marketing memang kau kena banyak lah, sebab 70% daripada kau punya masa akan habis kat marketing. Artwork yeah kau, apa-apa jenis artwork kau pun, kau kena marketing kau, marketing power. Jadi, marketing power bila aku cakap ni maksudnya bukannya kau kena macam apa sampai 24 jam dengan telefon, tak. Kau just mungkin ambil masa, contoh macam libatkan diri dalam, contoh macam talk macam ni kan. Kau dah libatkan diri dengan community, and then orang aware dengan kau punya projek. Kau cerita tentang projek kau macam ni. So bila macam Soldier macam malam ni, John malam ni kan, Soldier cerita kat kami projek Soldier ni sebenarnya story based. And then kita kita baru aware ini adalah story based. Jadi daripada situ actually dah marketing dah. So daripada sini kita dah tahu dah. And then kalau kita bercerita dengan orang lain, okay, actually Soldier punya projek adalah story based. So dia mouth to mouth, ini this is a part of marketing lah.
And then untuk Twitter pula, sentiasa dia kena engage dengan community. Contoh macam kalau ada event apa-apa ke, just kalau cukup retweet and then komen sikit, kita just nak orang aware kita adalah. Itu je, sebab kita first thing first, kita kena bina brand. Benar-benar kena brand kita. Nak tahu dia punya brand tu macam mana, at least you punya follower dekat Twitter tu sampai 1K, okay fine. Dah sampai 1K tu, nanti dia akan organik sendiri, tambah sendiri. Tapi memang betul lah, buat marketing ni memang penat. Tapi marketing ni as a part of the, memang kena need. So yes. Kalau macam soldier rasa penat buat marketing, tak ada masalah. Rehat dulu. So tak perlu pun macam kena 2 jam, 3 jam buat. At least 1 jam pagi and then petang malam tu tengok sikit and then repair sikit. Okay lah. Maksudnya dia consistent. Consistent. You tak perlu sampai 5 jam. You kena consistent lah setiap hari. Yep. I think kalau okay. Untuk push your brand, kalau nak senang, you just push basic dulu. Apa basic project you ni? Contohlah yang mereka yang paling basic, you just push tu je dulu. Push je, bagi orang faham basic je dulu. Tak perlu perkenalkan, maksudnya kat Twitter lah. Kat Twitter lah, tak perlulah tolak terus weapon. Jangan, tak, bukanlah jangan, tapi basic dulu. Bagi orang dah ingat mereka ni you punya, then slowly lah kita tambah. Ada weapon, ada evolve, ada PFP. Itu cara nak push brand lah. Slowly lah, kita swap orang pelan-pelan. Sebab sebelum ni saya keluar 3 mecha je dulu. So saya buat too many weapons. Yeah, it's okay pun, tak ada masalah. Dah buat tu, kita tak boleh nak kalah, tak boleh. So but after this, just push. Bagi orang faham basic je dulu pasal your project. Janganlah terus swap semua benda kan. Macam dalam roadmap ni cerita je basic yang first one tu. Apa tu? Apa ada perbezaan tak setiap mecha? Then lepas tu cerita pasal series pula kan. Apa tu samurai series? Pelan-pelan lah kita cerita kat orang, cerita kat orang. Then kalau boleh ini kena belajarlah copywriting kan. Macam mana nak make sure tulis buat tweet yang orang engage, yang orang akan reply. So itu mungkin boleh tengok later on lah atau tanya-tanya yang lain. Okay. Tapi itulah saja, jangan rasa overwhelming tau. Banyak sangat cadangan yang jangan rasa overwhelming tau. Ni panjanglah, ini bukannya esok kena buat semua tak. Thank you selalu. Kalau apa-apa datang sini balik tak apa. Kita orang ada kat sini. Yeah. Kan? Kita sembang-sembang. Betul betul. Alright, okay. Thank you Souljoy. Thank you guys for connecting. Alright. All the best. Yes, sila. Just one question for Souljoy. Yes, sila. Masuk lambat sikit tadi, tak sempat. So Jai, you said you buat benda ni based on the Lego software kan? Yep. Ni so which means these parts are already in Lego ke, can be made in Lego and then you boleh assemble them back ke, something like that? Yes. Most of them yang the mechas boleh. So memang the parts sudah ada under Lego? Yes, the parts are real. Cuma nice. Itu boleh jadi okay. Itu boleh jadi end game tau Souljoy. Kan? Maksudnya betul bila dia punya full project ni you boleh keluarkan toy sendiri based on Lego kot. Macam wow. Game like boleh Lego, licensing Lego and then you can proceed dah. Okay. Boleh consider. Actually Lego and then it's design also banyak pakai that Lego punya concept. So I want to know Souljoy, like is it possible to build back your mechas based on parts in with Lego? Possible, tapi the colours lah. Kena custom balik lah. Kena custom balik. Tapi kalau you guys tengok kat, saya ada send kat Malay chat tu, kat dalam chat tu, saya dah hantar satu mod. Nice Souljoy, nice job. Ini aku tak habis sikit. Ni apa 3D ya? Yang dia buat ini nice. Ni 3D printing kan? Ini resin printing. Oh resin. Nice lah ni. Ini dah kira end game lah ni. Souljoy. Ini use case. The first prototype. When you said your first prototype macam fragile, what do you mean? Dia tak boleh nak stand ke macam mana? The jointing dia very fragile. Dia nak potong daripada the molding tu. Dia patah. Dia kena satu-satu tu. Sendi kecil. Sebab dah try dah. Sudah try pasang balik. Memang fragile juga. Ni Souljoy, you print yourself ke macam mana ni?
yang printing yang buat resin ni, you did it yourself ke, ke macam ada 3D printer you commission? Commission 3D printing. Prototype ni simpan lah, mahal ni nanti kalau jadi project ni. So Soljo, you punya you punya project ni memang potensi je banyak. So betul, dia betul. Kalau untuk long term memang banyak, just kena susun je and then kena kemas je. Other than that okay dah. R&D lah, R&D. Benda tu pelan-pelan lah. Testing je tahun depan kena release dah. Kita kalau boleh nak buat project ni bertahun. So take it slow lah. Okay. Alright. Okay, thank you. Thank you so much. Okay guys, right. Thank you. Okay. Alright, alright, okay, so kita boleh go ke next one. Bata Art Studio, Bata Art Studio ke kat sini? Ada. Boleh dekat? Ah, boleh, nah. boleh. Ha, hai, hai. Mungkin boleh bro. Perkenalkan diri dulu. Okay, nama betul lah. Nama betul saya Faizal. Okay. Okay. Dalam social media, Bata Art Sky. Okay, apa lagi? Projek saya, tentang dimension of the hybrid toe. Okay. Kita perkenalkan dululah, okay. Kita punya full character dalam hybrid toe dimension lah. Okay. Cuma dalam untuk first character ni kita variety yang pelbagai lah. Okay. Kita tak tetap kepada satu karakter je. Kita ada lebih kurang dalam 9-10 karakter lah. Okay. Tapi cuma untuk first place ni kita fokus kepada first character dulu lah. Okay. Alright. Mungkin Nye ada apa-apa nak komen sebab Nye pilih kan projek ni Nye. Okay, Hybrito, apa khabar? Assalamualaikum. Tanya, Hybrito, ada apa-apa background story tak untuk karakter-karakter ni? Sebab saya tengok kat YouTube ni kan. Sebab I only saw character but I tak tahu diorang ni apa actually, you know? Datang daripada mana ke apa semua, for example. Dia untuk first place ni kita based on karakter dululah. Cuma untuk apa, dia lebih kepada hybrid creature lah. Dia dalam dia sendiri lah. Okay. Bukannya dimension apa kita punya reality ke apa ke, dia dalam dimension sendiri lah. Okay, based on hybrid creature lah. Cuma kita fokus pada creature. Dia tak ada story lagi lah. Okay. Pada pandangan saya lah, it will help kalau you ada some some background story lah untuk you punya character ni kan. Sebab I tengok you punya character ni one to one, bukan generative, betul tak kan? Okay. Hello. Ya. Betul, dia kata betulnya. Oh, dia kata betul. Okay, tak dengar dia kan. So it will help lah sebab the thing is kalau artwork tu cantik pun kan, sometimes kalau dia tak ada apa-apa story, orang susah nak relate. Itu yang saya boleh cakap in terms of collector punya orang kata point of view lah, ya. Yeah? Okay. Lepas tu yang ni you punya character ni ada berapa in total ya? Untuk first character ni dia punya variation dia setakat ni kita mungkin lebih daripada 10 lah. Sebab kita ada lebih kurang dalam setakat ni dalam 9-10 karakter. Jadi untuk first karakter ni mungkin bawah 20 variation lah. Cuma projek kita ni slow sebab kita kerja lain lagi kan. Jadi nak fokus kepada ni susah sikit lah. Minggu dia dua ke tiga output macam tu lah. Pem dua dekat dua minggu dah tak ada awak baru kan. Okey, tak apa. I mean kalau dalam masa ni you tak sempat nak apa tu come up with new characters pun, at least on Twitter you boleh keep promoting lah you punya apa tu artwork ni kan. Tell us more about it kan. And dari situ nanti orang akan tenantilah you punya next strong. Yeah.
I think other than that, kan, it will help kalau you ada introduce some rarity lah. Sebagai contoh lah, kalau I boleh petik kat sini, House of Pumpkin, yeah, House of Pumpkin, dia dia macam ni juga, one to one, tapi dia ada yang biasa, ada yang rare tau, okay? Rare. Some, orang nampak macam, okay, you just put words into, apa tu? Into the NFT kan. Mungkin ada orang nampak macam ah, tak penting pun, asalkan nampak gambar tu cantik, dia akan beli. But ada certain orang, kalau dia tengok tulis tu, oh rare. Mungkin bukan paling cantik kan, tapi rare. Oh legendary, dia akan beli. Saya salah seorangnya lah. Lepas beli macam, lepas beli tengok wallet menangis. Something like that. Ini my point of view lah, okay. Kalau boleh apply kat sini, cuba. Boleh tambah some. I think ada plan tu tambah some animation ke. Saya nampak ada 3D kat situ. Ada some animated punya ni. Setakat ni tak ada lagi lah. Cuma kita mungkin next project lah ni tu dari Twitter ni. Sebab kita nak buat, kita minat 3D tapi kita punya apa, barang kita ni tak cukup nak support untuk 3D dengan animation. Jadi setakat ni 2D dulu lah. Okay, okay. I guess I expect at one point perhaps nanti you guys akan come up with something lah kan, in the future, who knows kan. Tapi tak apa, try to build up your brand. Artwork tu dah cantik kan. Betul. Macam yang kata dia, infuse some story, keep promoting kan, put some reality. InsyaAllah mungkin akan orang kata rancakkan primary dan juga secondary lah eh. And perhaps do some other plan untuk buat collaboration ke? Ada orang mungkin belum lagi, mungkin dalam phase 2 ataupun phase 3 lah. Cuma tekan kita nak nak fokus kepada karakter kita dulu lah. Lepas ni next kita buat collaboration lah. Okay. Yeah, I think macam mana pun the collaboration is important. At one point orang boleh nampak you punya other side, yeah? Orang takkan, mungkin orang takkan nampak Hybrito, tapi orang akan nampak a derivative of Hybrito bila dia combine dengan projek lain. Jadi macam mana, itu yang saya nampak daripada, kalau saya boleh petik kat sini, Angry Tiger lah. Angry Tiger mula-mula saya nampak tiger je. Lepas tu bila dia buat collaboration dengan Roach Pang apa semua, dia jadi lagi wow tau. And then after that dia boleh, dia continue dengan tiger, tak ada masalah. So itu yang saya boleh komen lah kat sini. Okay. So mungkin Chiki, Dad ada apa-apa nak tambah? Dad? Dah dulu. Bagi aku tak ada kot nak tambah. Cuma mungkin boleh get involved in community punya event lagi. Sebab macam tak nampak sangat lah. Betul. Sebab kita baru dalam 3 minggu lah. Baru-baru 3 minggu. Tak apa, try to get more involved lah, eh. Yes. Sometimes tak paksa, just suggestion je lah. Yelah. Chiki, maybe Chiki, okay, nak tambah apa? Pun, macam Batak pun akaun baru bulan Oktober gitu kan. So macam sekarang baru hujung bulan, 47 follower. Bulan apa? Hujung bulan Oktober eh? Bulan 10 itu lah. Okey, tak apa. Dia tengah sikit-sikit lah ni kan. So macam okey lah kot. So sekarang ni 47. So macam kalau nak tambah follower and then nak apa, macam apa, promote yourself in the community, salah satu cara contoh macam every Jumaat atau Sabtu, kadang-kadang macam Futurist ada buat event tau, macam NFT apa, tanah tumpat NFT ku. Join benda tu and then kadang-kadang dia orang akan buka session untuk siapa-siapa nak promote projek. So itulah satu cara macam mana nak projek. Jadi bila nak buat nak promote diri tu, itu pitch you, macam you nak terangkan you punya projek tentang apa, boleh dapat dekat mana. So dengan cara tu juga untuk expose you punya projek. Itu salah satu projek untuk apa, expose yourself in the community supaya yes. Jadi orang boleh tahu you punya projek ada. So itu salah satu cara lah nak libatkan dalam community. And then the other thing, salah satu cara lain ialah
get involved dengan others punya campaign. Contoh kadang ada orang buat campaign giveaway, bantu support, itu salah satu cara lah. And then kalau macam macam saya sendiri pun, saya akan tolong promote projek orang lain. Contohnya macam setiap pagi saya akan buat satu morning post, saya akan macam cakap selamat pagi lah, and then siapa yang reply dekat saya punya post tu, saya akan tengok projek dia orang, saya buka Twitter dia orang, apa yang saya boleh promote. So dekat macam dekat pin tweet Butter Studio ni lah, ni international ni. Kalau macam contoh saya nak, saya buka Twitter Butter Studio, saya akan promote yang atas kali ni. Saya akan promote, oh ada projek baru, okay ada orang baru, saya akan projek, saya akan nak promote lah benda-benda tu. So actually ni bagus lah benda ni. Boleh-boleh, insyaAllah. Ada thing kena consider rarity. Ha, macam rarity tu sebab collectibles dengan rarity ni dia tak boleh berpisah. Dengan rarity tu orang akan keep buying. Kadang-kadang ada orang tak kisah rarity, ada orang kisah dia kalau dia suka, memang dia suka. Tapi rarity tu sebenarnya as a bonus. Okay. So kena get creative tu lah. Tapi kalau macam tak tahu nak buat rarity macam mana, nak perlukan suggestion, tanya je, tak ada masalah. InsyaAllah kita akan bantu. Okay, boleh-boleh. I think aku mungkin rasa tak ada masalah sebab projek pun sangat baru kan. So banyak lagi. Ya, baru kan. Ha, kan. So you boleh go banyak jalan sebenarnya. But yeah, I think sama macam orang lain. I think cara mudah yang mungkin orang tak tahu you nak nak bawa brand you ke depan. Dia macam apa yang I buat, I just kenal dengan seorang ke. So antara yang terawal kenal adalah Rosh Bang lah. Kan, kita kenal dengan Rosh Bang dan Teguh Chiki. Tak perlu cari ramai pun, but bila you dah ada mungkin like 3 ke 5 artis yang you rapat, so cuba try untuk make something out of it. So macam I dulu start dengan first collaboration dengan Chiki. Time tu memang random gila, orang tweet macam tu kita tag lah Chiki, on tak on kan, Chiki on kita buat lah. Lepas tu then kita teruskan lah. So bila dah ada permulaan tu, dia boleh berterusan lah. So kalau you tak tahu macam mana, just start dengan siapa yang you kenal lah. And kalau tak kenal siapa, then kena berkenalan lah. So tak perlu pun macam kenal ramai-ramai, just kenal a few dan cuba buat something daripada a few tu. Collaboration boleh, tak selesai collaboration. Macam you, mungkin you boleh buka you punya apa ni, space sendiri kan, sembangan diorang. Okay, borak-borak. Ataupun tweet, kena engage lah kan, kena engage dengan ramai orang tu normal lah. Tapi macam tu lah, macam apa yang I buat event ni pun sama je. Kita just kumpul siapa kita kenal, kita tanya, nak tak buat macam ni, kita jalan. So jangan fikir sangat pasal sambutan lah. InsyaAllah kalau buat banyak, mesti satu terkena punya lah. Alright, okay, mungkin ada apa-apa nak tanya ke? Takkan ni tak ada lah, belum lagi lah. Alright. Next saja. Okay. Kalau ada apa masalah, kita ni contact semula. Yes, please DM je, jangan segan-segan. Okay. Alright, okay. Thank you so much, Batan. Okay, thank you. Mungkin okay, before that, mungkin ada siapa yang sedang mendengar, mungkin nak tanya apa-apa ke? Nando mungkin nak tambah apa-apa ke tak ada siapa-siapa nak tambah? Tak. Korang rasanya dah cover all in dah tadi. I got nothing much to add lah. Alright. I think yeah, sebab project pun boleh go. Okay. Alright, okay. Kita go for next one. Alright, thank you. Manim. Okay, Manim. Where are you? Saya wakil je. Boleh bercerita ke ni pasal Manim? Boleh. Okay. Boleh, you know, briefly terangkan apa tu Manim punya project. Clear kan? Okay. Kalau macam baru lagi buat benda ni, saya punya artis lah clear. Oh, okay. Kami buat ni based on macam hero lah, hero. Kalau tak hero, atau world building lah. Kami cadangan first dia, kami buat macam ni lah, karakter. Mula-mula kami buat karakter. Contohnya ni ada watak hero, watak sidekick dengan watak penjahat. Itu yang first kami try buat lah. Lepas tu, in kalau yang ni yang first kali, lepas ni kami mungkin akan buat hero lain ataupun spin off hero lain. Per hero ni kita tambah
Nama dia punya nama dia punya watak lain ataupun ada gadget ataupun senjata ataupun contoh kereta apa kenderaan sebab hero macam tu ni ni best secara umumnya hero ni lah hero hero tokusatsu macam Ultraman macam Sentai ha macam lah lebih kurang okey faham ya yeah, begitu. Ciki, hang pilih kan? Mungkin boleh komen sikit. Yes. Saya pilih Manim ni. Okay. Untuk Manim ni saya ada tengok beberapa. So yang... Actually sekarang dekat pentas ada dua. Satu Manim yang buat yang macam style apa, Tokuatsu. And then satu lagi ni, Block Changer. Sekarang ni dah jadi Super Changer. Jadi ada dua je. So ada dua je sekarang ni yang buat pasal Tokuatsu. Actually yang ni memang menarik sebab tak ramai orang buat lagi. Cuma yang ni lah, macam saya tengok, art style tu memang bagus. Dia tak ada sama dengan similar dengan yang lain. Memang style memang bagus. And then, dia punya colour yang digunakan pun menarik lah. So, macam bila kita tengok, kita buka je tengok profil ni, tengok colour dia menarik kan. So, macam, so, eye-catching lah. And then, cuma yang ini, saya nak tanya macam, untuk supply ni, plannya nak keluarkan berapa banyak? Contoh macam 100 ke, 50 ke plannya? Total ni macam mana? Maksudnya untuk koleksi ni kan koleksi ni nak keluarkan berapa banyak cadangnya yang ni saja maksudnya sampai maksudnya yang lepas ni tambah lagi lah maksudnya lepas ni tambah lagi lah okey jadi dia start dengan macam hari tu buat cicak man kan cicak man kemudian sampailah dekat cicak girl itu adalah kira apa edisi cicak man lah macam tu. And then habis tu buat final man kemudian para Metroid ni dengan Spider Kamen ni dah edition yang lain kan? Ini sekali dengan final man semua. Dia bersih penjahat. Alright. So dia punya ni dia based on edisi lah and then incoming in future ada edisi lain so dia akan keluar watak lain lah macam tu. Lebih kurang itulah. Okay. So apa yang kita boleh buat macam bila kita keluarkan every edition mungkin boleh letakkan backstory sikit contoh macam Manim keluarkan edition ni kan okey keluarkan backstory sikit ini tentang apa so kita akan keluarkan berapa villainnya berapa and then kalau boleh untuk collectible macam saya cakap tadi kalau boleh letakkan rarity sebab rarity dengan collectible dia berpisah dia ada tapi berpisah dia ada. Dia actually dia tak wajib tapi dia sebenarnya value added lah. Cuba implementkan. So dia akan nampak lagi menarik. Nampak lagi menarik. So macam Spider Kamen ni menarik tau. Contohlah Spider Kamen ni menarik. Tapi macam kita tahu kan macam Kamen Rider kan dia ada dia punya tier. Dia punya mode biasa and then second tier punya mode, then third tier punya mode. So actually benda tu menarik tau. Cuba gunakan tu as a value added. Jadi orang akan keep buying. Orang akan kami, call. Mula-mula ni kami memang nak buat macam hero tu satu saja dulu. Lepas tu nanti baru ada ada yang ada banyak-banyak. Okay, benda okay. Banyak baru nak start lah plan. Okay. So memang dah dalam plan lah tu kan? Ada dalam perancangan. Okay nice. Okay in future ada plan nak buat website ke? Website belum bincang lagi. Alright. Yeah. Okay, tak apa. Tapi kalau boleh, saya sarankan untuk buat website supaya orang boleh rujuk semua maklumat tentang Manim ni dalam website tersebut. Macam kalau nak letak cerita kan, boleh letak kat situ. And then, apa yang dah buat, semua letak kat satu tempat. Jadi semua orang nak rujuk senang. Orang nak rujuk senang, nak tengok senang. Orang tahu, okay, ni cerita tentang apa Manim ni. Projek tentang apa, kita boleh letak kat situ. Tapi kalau macam kalau macam website ni kadang-kadang ada orang rasa susah tau nak buat website tapi actually tak perlu pun kalau macam nak buat website yang mahal actually buat basic website macam guna Google site pun okey. Kalau biasa guna Google site kan okey cuba buat guna Google site. Macam Cikipang sendiri kita pun pakai Google site. Kita tak pakai website fancy macam yang hosting pakai hosting. Kita just beli domain lah. Kita beli domain nama tu cikipang.com and then kita buat Google site. Google site ni senangnya tak perlu nak tahu nak coding tak perlu tahu coding sangatlah sebab dia just drag and drop susun-susun je. So dah ada basic website. So okay lah nampak presentable. Tu one thing lah untuk
a part of your marketing lah. Alright, alright, okay. Dad, ada apa-apa nak tanya ke, komen ke? Dad senyap. Aku tak ada nak komen lah kot. Sebab aku pun ter-distract early dengan ada anak aku datang. Okay. Sorry lah. Okay, tak apa-apa. Banyak terlepas point. Okay, it's okay. Nye, how about you, Nye? Okay, tambah sikit lah daripada apa yang Cik Pang cakap tadi kan. Kenapa kenapa pentingnya bila Cik Pang kata, oh it's better you ada macam set of numbers. Oh, kita akan buat keluar 50, let's say 50 spider kamen ke something like that kan. Sebab kadang-kadang collector ni dia nak tengok continuation kan. Oh. Dia tak mau, contoh kalau hari ni aku beli spider kamen, esok tiba-tiba karakter tu dah tak relatable langsung tau. Macam tu. So kalau lah, kalau boleh dia nak hari ni dia beli spider kamen, esok dia beli spider kamen oh ada electric something like that lah, something like that. So di situ dia boleh nampak karakter dia satu relatable, satu ada evolusi, dia nampak oh karakter ni jadi lebih better daripada apa yang aku beli sebelum ni. Dan the good thing is macam dia beri kepuasan kepada orang yang membeli tu, dan satu lagi higher chance untuk dia nak flip lah. Sebab kita ni duit DNB kita bukanlah unlimited kan. So one of the ways untuk nak generate BNB is buy and flip lah, buy and flip NFTs kan. So that's one of the reason kenapa Cik Pang ni lah ulas macam tu. Okay, other than that, apa yang aku boleh suggest, since kau ada buat apa tu hero and anti-hero kan, perhaps suggestion aku, kalau buyer tu beli like a certain number of heroes ataupun villain ke, perhaps dia boleh dapat macam satu guild ke ataupun satu club ke, something like that lah. Faham tak? Faham. I try to think something of incentive that where if kau kumpul a certain set of these characters, you will get something lah. Sebab aku nampak kau punya floor price okay untuk orang nak collect a few. Macam tu. But you need to give them reason lah. Macam tu. Itu je kot yang aku boleh cakap. Okay. Alright, okay. Kalau untuk aku, aku boleh nampak kalau macam this project go well, memang budak-budak suka gila lah. I think memang benda ni memang sangat dan sangat eye catching untuk budak-budak. Okay, so very cute. Okay, dia walaupun macam Cobra Kamen tu macam ganas kan, but still cute tau kan. So I think macam kalau for branding kan, mungkin I tak tahu watak the problem sekarang yang for me macam I tak tahu watak utama ni apa tau. Okay, kalau orang buka ni orang tak tahu pun ni pasal apa. Okay, so kalau I tengok ni masa mula, I thought macam dia just 5 karakter. Tapi you beritahu ada orang jahat kan, ada orang baik and stuff. So maybe mungkin macam, you know, macam orang promote cerita kan. So contoh macam, you know, contoh Final Man ni adalah hero, so you ketengahkan dia kau-kau tau, and then you bawa naik karakter lain. So tapi dia ada macam watak utama lah kan. So ada cerita, so orang suka cerita tau sebenarnya. Orang takkan beli just sebab artwork je. Orang suka backstory, orang suka, you know, apa ni sebenarnya. Okay, so mungkin you boleh buat macam tu lah punya style of marketing. Okay, so push hero, betul-betul push hero, dan push orang jahat, betul-betul push orang jahat. So yeah, I think macam you kata you nak buat weapons tu, ada kenderaan semua, that's very interesting. Very cool lah kot. I think itu je lah mungkin penambah dari segi branding yang you boleh buat lah. Mungkin tu boleh sampaikan kepada Tuan Em punya project lah, sebab so you artist kan. But yeah, I think it's very good lah. I think boleh maintain lah kot. The art style sangat comel. Mungkin I boleh nampak mungkin endgame boleh go for, you know, macam like animation series kan. Sangat-sangat menarik lah benda macam tu. Toy-toy, custom toy. Yes, toys. I mean, go for that route lah kan. Route macam tu memang best lah. I think sub Malaysia tak banyak tau animation series yang, you know, very popular kan. So ada potensi lah this project untuk go, you know, that way sebenarnya. Okay, maybe Along ada apa-apa
soalan ke nak tanya ke? Soalan lah. Nak tambah sikit. Okay, sila. Sorry. Ni Along eh. Along, nak tanya sikit pasal korang punya cicak main series ni kat bawah. Aku dah agak masih nak tanya tu. Aku tunggu je. Sila. Dia punya kat atas ke, komen-komen tu I think you can still play around lah kan. Yes. Main kan. Betul. Tapi bila tengok cicak main tu I was like, aduh. Ya, aku dah agak. Aku tak sentuh kan nanti. Tapi tak apa, kita teruskan. Mungkin korang sendiri ada justification ke, korang sendiri dah tengok masalah copyright apa semua ke main Min dulu baru sedar ke? Sebab aku tengok Cicak Man korang dua kali tukar nama kan, satu Cicak Man MAN, lepas tu tukar jadi MEN. Figurah begitu lah sebenarnya. Cerang tu lah, tapi pas ni baru sedar ada ni, ada sikit. Lepas tu baru kami try macam buat area-area lain lah, cerang tu. Tapi memang cara nak buat banyak-banyak jenis hero lah. Mula semua nak start dengan tu, tak tahu nak start dengan apa. Kami pilih satu hero sepatan. Okay. My suggestion untuk korang, sebaik-baiknya burn je benda-benda ni. Sebab memang kalau orang baru masuk pun, kalau standard kalau any collector as a collector lah ni macam kan. So kalau scroll tiba-tiba ada nampak macam fanart yang masalah-masalah copyright ni, I will avoid the whole project. Jarang lah saya beli kalau projek tu ada masalah. Kemungkinan besar kalau akan ada masalah copyright nanti. Sebab I think Keluang Main dah memang tak boleh kan from the creator. Keluang Main tak boleh. Dia tak bagi. So ni just a matter of time. Cicak Main pun buat benda sama apa semua. So benda ni will affect you down the road lah. Okay. Sebab so kalau boleh bila you main benda ni apa semua, okay, you try to check lah. Macam you punya comment I think it's fine. Yes. I'm not sure. Saya pun bukan from the legal ke apa semua kan. But you're just your Cicak Man tu kalau boleh ajar balik lah. Boleh. I think yang karakter yang ni, yang baru ni tak ada masalah. Sebab comment tu just perkataan. Memang dia ada perkataan. Ada nama, ada perkataan. So Cicak Man ni memang tak boleh lah. I think better burn. And sebab you just ada satu buyer je, uncle kan. Maybe you boleh buat satu, you know, you airdrop satu artwork lah kepada dia untuk ganti this character yang dia beli. Sebab memang kita nak elakkan problem lah kan. So maybe but dia pun baru started minting kan. I think you need to buat baru 12 lah. So you boleh lagi sempat nak buat punya fine adjustment ke bawah apa semua. Ini kalau macam projek ni nak long term, maksudnya you nak lama dekat pentas and then you nak apply for verified, dia akan tengok benda-benda ni tau. One of the thing is dia akan tengok copyright. Sebab dia sekarang ni dia agak strict lah macam untuk verification ni. Kadang dia tengok, kadang macam dia nampak macam sama sikit kan lah. Macam susah lah. Jadi untuk long term kita ni lah untuk awal-awal. Yeah, so you okay sebab tak, alhamdulillah tak ada orang beli lagi. Nasib baik lah. So senang nak settlekan. Macam ada satu orang yang memang dah banyak dah, orang dah bayar everything, so agak leceh kan. Dah secondary, dah tertentu Dah kan. Betul. But you just ni, so easy lah. Memang suggestion, just burn, gantilah uncle dengan satu artwork lain, hero lain. Dan you yang mana-mana yang suka you sebab you pakai logo Cicak Man juga kan. Atas ni. Walaupun you bukan nama, you still using their logo tau. So benda tu mungkin jadi masalah juga. Tukar logo tu je lain sikit apa kan. Safe side lah, it's better to be on the safe side lah. Other than that memang tak ada masalah lah. I think memang boleh go sebenarnya. Memang sebab but you nak buat satu cerita universe kan, so macam boleh buat lah. But yang 6 tu tolong settlekan cepat lah. Itu je. Alright, okay, thank you so much. Anything else? Ada ke apa-apa? Tak ada apa-apa. Okay. Okay, sama-sama. All the best. Apa-apa boleh je tanya nanti. All the best. Okay, let's go to the others. Ariel. Okay, ada Ariel kat sini? Ada kan? Ada. Ada. Okay, mungkin boleh perkenalkan diri and you know, cerita sikit sebanyak about your project. Okay, nama saya Muhammad Syaris Ariel. Projek ni saya baru start dalam sebulan yang lalu. Belum ada macam info belum ada pendedahan lah, pas macam baru start terus tengok orang lain punya projek pas ikut itu lah.
Alright, alright. Dan, kau pilihkan Dan. Mungkin kau nak start dulu comment about dia. Okay, so projek ni sebenarnya dia PFP punya projek kan? Yeah. So ada plan tak berapa max supply untuk projek ni? Mungkin 12 kot. 12 saja. And then lepas tu? Lepas tu belum ada lagi plan. Okay. Romet semua apa tak ada, tak ada lagi lah kan? Okay. Okay, kenapa kau pilih this project that? Pilih project ni sebab tengok dia tak ada buat sale apa-apa lagi. Tapi sebab baru lagi, mungkin kita boleh tunjuk dia punya jalan lah. Sebab creator pun, area pun tak nampak lagi hala tuju nak pergi mana kan. Ya, Okay. Aku ni lah. Sila. Yeah. Okay, Ariel. Ya. Yeah. Sabahan kah? Ya. Yeah. Ya, Sabahan ni mana? Papar. Oh, yeah. Okay. Okay, saya dulu di Sampurna 9 tahun. Jadi bila dengar Ariel apa cakap Sabah, jadi woi, orang Sabah ni. Ya, kerja apa sana? Saya dulu cikgu. Sekarang pun cikgu lagi tapi pindah sudah lari di Putrajaya. Okay, so Ariel punya projek ni saya tengok macam ngam sudah ni kan dia punya ni. Sebab punya Ariel punya style, dia punya style macam PFP kan. Jadi semua ni memang Ariel lukis sendiri? Ya. Yeah. Okay, nice. So dia punya PFP, dia punya style ni dah okay. Cuma untuk pengenalan ni lah. Okay, so kalau macam ini dia punya ni dah start, dah okay. Cuma kalau untuk collectible macam kita kan, kita kalau boleh kita bagi tahu kita punya supply tu berapa. Contoh macam contoh macam Cikipang lah. Cikipang kita ada kasih tahu dia punya supply tu mau keluar dalam 400 begitu. Jadi banyak. Mungkin Ariel boleh plan untuk PFP punya projek ni, Ariel mau keluarkan berapa dia punya PFP? Mungkin 100 kali. Kalau macam awal-awal ni mungkin mau letak 50 dulu ke apakah kan. Jadi orang tahu, wow, macam begini kita mau keluar 50 je dulu. Orang akan FOMO. Jadi orang akan cuba beli cepat-cepatlah sebelum sampai 50 tu. Jadi orang akan ramai-ramai beli. Jadi kalau kita tak terletak berapa kita mau keluar, jadi orang ingat mungkin sampai 5,000 ke apa kan. Jadi bila kita letak dia punya had tu, orang akan tahu, oh ini akan keluar 50 je ni. Jadi orang akan sama-sama membeli lah ni, ramai-ramai mau membeli awal. Itu satulah. Dan keduanya tu yang macam ni, dia punya inspirasi untuk art Ariel ni, contohnya daripada mana? Contoh macam 001 ni kan, gambar dia tu memang ada inspirasi daripada orang kan, macam dari yang macam orang sekeliling lah. Okey, orang-orang sekeliling. Okey, nice. Okey, mungkin lepas ni boleh cuba letakkan accessories pula. Macam sekarang ni kita ada muka, kita ada rambut kan, ada pakaian. And lepas ni cuba letak accessories macam ala-ala cyberpunk kah, mungkin ala-ala robot kah kan. Jadi nampak lagi menarik lah. Sebab dia punya traits tu akan menceritakan yang ini berbeza dengan yang ini. Kalau yang ini pula dia special sedikit sebab dia ada gambar begini, ada bentuk macam robot begitu. Kemudian mungkin boleh tambah lagi di belakang dia punya tu as latar belakang, kita letak corak-corak ke apa kan. Jadi dia jadi lebih menarik lah. Bukan maksudnya sekarang ni okey menarik sudah, cuma ini untuk idea yang lebih akan datang lah. Cuma macam tadi Ariel kata mau letak sampai 12 je kan dia punya supply kan. Tapi sebenarnya Ariel boleh juga lebih sampai 50 ke atau 100. Sebab yang ini menarik sebab Ariel lukis satu demi satu, bukannya generatif kan. Maksudnya bukannya pakai program ke apa kan. Jadi ini menarik. Itu saya punya pandangan lah begitu. Terima kasih. Nak tambah sikit lah. Silanya. Fauzan, try scroll atas sikit boleh? Boleh. Atas lagi. Oh, atas lagi. Atas sampai nampak nama dia. Atas lagi, okay. Satu yang aku boleh komen lah.
Now pentas profile nama Ireal kan. Lepas tu Twitter Mr X who am I 14 kot. Umur 14 tahun ke ni? Okay, anyway, kan. Lepas tu yang kalau scroll bawah sikit. Okay, and then your punya NFT ni JAOC kan. Apa yang aku nak highlight kat sini ialah kalau kata orang berminat pun nak beli NFT ni kan, orang tak dapat nak relate dengan you punya brand tau. Okay, bila orang tak dapat nak relate dengan you punya brand, in a way orang susah nak jumpa ataupun nak cari. Faham tak maksud tu? Faham. My suggestion, ni suggestion je kalau boleh, once you dah ada like a brand later on after this kan, let's say instead of kalau JAOC pun kan, kalau boleh pentas profile and Twitter tu pun try bagi nama bagi sama ke, so that orang tahu nanti in the future nak cari siapa. Sebab contoh kalau aku kata okay aku nak beli JAOC, tapi aku nak search kat mana kan, memang you boleh search kat pentas JAOC kan. But if I want to know the creator kat Twitter ke, I don't know who to look. That's itu one of the ways that perhaps nak bagi senang orang kenal. Twitter baru tak perlu, asal boleh tukar username je kot kan. Tukar username je. Boleh tukar username je. Cuma maksudnya dekat sini dia ni lah minta Ireal buat satu branding untuk profile nama di pentas. Fikir satu profile nama yang branding yang Ciki? Yes. Tertelan mic lagi kau. Oi, putus lagi. Putus lagi. Sekarang okey dah. Okey boleh. Clear. Clear. Sekarang clear. Okay. Jadi Ireal dia maksudnya dekat sini dia bagi tahu supaya Ireal cuba buat branding nama. Contoh Ireal nak buat nama projek ni contoh macam nama, satu nama yang orang senang cari. Contoh macam tadi kan profile nama Ireal kan. Jadi bila dekat PFP tu namanya lain. Jadi kalau boleh biar nama di bawah dengan nama di atas tu sama. So orang senang nak cari. Sebab sekarang ni nampak ada tiga nama lah. Ada JAOC, ada Ireal, Twitter pun lain. So susah. At least kalau dua lah maksimum pun kan. Macam apa yang aku buat, aku ada aku dengan ada Kurkur lah. So tapi kalau tiga susah orang nak, macam ni cakap lah, nak relate tu susah. Orang tak tahu nak kenal yang mana satu. So at least kalau you boleh minimumkan lagi, minimize ni, it's better lah. Macam tu. Branding kena clear lah. Branding kena clear, betul. Kalau you nak buat nak buat Twitter line pun sebenarnya tak ada masalah lah, tapi banyak kerja lah kan. Sebab ada orang mungkin tak selesa lah dia campurkan personal dengan, you know, branding kan. Boleh je, mana kesesuaian lah. Tapi yang kita nak sampaikan, biar clear orang nak kenal mana. Nak kenal Ireal ke, nak kenal Mr. XOMI ke, ataupun nak kenal JAOC. Macam tu lah. JAOC tu just ordinary character. Yes, betul. Aku baru tahu je JAOC tu. Anyway, nak tambah lagi. Sila. Nak tambah sikit lagi. Kena. Artwork tu tak ada masalah dah. Cuma background story tu lah kan. Aku tak dapat nak relate ataupun aku tak tahu laki-laki ni apa cerita dia orang actually. Macam tu lah kan. So kalau dapat buat something yang relatable dan aku faham apa story dia orang ni, dan insyaallah lagi ramai kan akan datang belilah eh. I think antara projek yang you boleh tengok mungkin Pangtats, Pangkok, so diorang pun Punk art. Tak istilah. Tapi itulah, you boleh try search style yang sama. Okay, sebab dia pun buat macam ni punya PFP kan. Tapi you punya melukis, so mungkin boleh tengok macam mana dia bawa brand dia. I think that's ataupun a good reference lah. 3D ke? Tambah sikit, ataupun yang 3D yang cyber waifu. Fauzan, try buka cyber waifu sekejap. Apa boleh nama dia? 3D. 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 Okay, yang ni nak macam mana? Dia
dia lebih kurang apa? Ah, ni atas sikit, ni atas sikit, atas. Oh, sorry. Dia macam kes tadi lah, nama lain, Zaidi Ramli lain, lepas tu koleksi lain lah kan. Tapi at least dia dah konsisten tahu cyber girl semua, so in a way senang carilah kan. So not a good example pun. Ya, yeah, dia menang pun just sebab artwork dia memang antara the first yang buat macam ni lah. Tapi kalau you nak lawan, yes, branding ni not a good reference lah. Aku ha, search. Ini not a good reference lah, sorry lah. Aku buka pantas lah. You get my point lah. Kita contoh kita tengok pantas kan. Basically just a slim thing je kan. Dia ni nama teruk tu, tapi nak macam mana kan, dah ada brand pula. So kalau tengok senang lah, Rizmat. So just kalau tengok buka ni, ada storyline, each character ada cerita yang menariknya pasal pangtas ni lah. So mungkin ni you boleh, you know, tengok and mungkin boleh upgrade lah apa yang you buat daripada projek dia. Just a reference lah, ini reference yang you boleh ambil lah untuk, you know, untuk you punya projek. Cerita dekat description boleh, nak cerita dekat tweet pun boleh. Yes, yes. Mana yang you rasa sesuai dengan you lah sebenarnya. So itulah macam Nye kata, dia kena ada cerita lah kan. Siapa Muhammad tu kan, dia sebab walaupun ordinary character, ordinary character ni menarik sebab ordinary character ni ada banyak cerita. Macam kita manusia kan, setiap orang ada cerita masing-masing kan. Mungkin you boleh selitkan macam tu lah. Contoh macam yang nombor 6 ni kan. Macam punk kan, tapi rupanya dia ada cerita di sebalik tu. Itulah. Punya tu. Kaki masjid kan. Boleh kaki masjid. Ada tabligh ni. Tabligh. Ataupun dia just... Sila. Sorry. Fauzan, tambah satu lagi. Kat sini kita ada Loki kan, Odd Loki. Oh yes. Odd Loki punya Damsel. Odd Loki dia buat Damsel series kan. Macam you, macam apa Ariel buat juga, Ariel buat laki, Loki buat perempuan kan. Ya, yeah, betul. Cuba tengok daripada bawah sampai ke atas nantilah, after di stock ke apa kan. Tengok macam mana dia buat story dia, macam mana dia buat dia punya apa nama-nama dia semua kan. Oh, The Beautiful Mess. Like that lah. Okay. Yes. So, Salted Caramel. So ini antara yang I guess lebih relatable dengan you lah, eh. Loki ada kat sini nak cakap apa-apa, Loki? Tak ada kot. Sorry, I really tak dengar suara. Hi. Loki ada. Thank you. Mungkin ada apa-apa nak komen pasal projek tadi ke, Ariel tadi? Mungkin boleh apa-apa boleh. Sorry, I baru masuk sebenarnya. Boleh suggest kan? Oh, baru masuk. Sorry. Okay. Ada Loki, tadi I kasih example, kawan kita Ariel ni, dia project dia, dia buat macam muka lelaki lah kan? Ataupun muka dan badan lelaki. Sort of reminded of you punya project juga, which is you buat Damsel series kan? So, itu je lah kita nak minta dia tengok lah dia punya profile nanti, itu je. Loki, mungkin boleh tanya macam mana you bawa brand Damsel tu? Macam mana you start promote Damsel tu? Kalau you tengok I punya profile lagi kan? Then you based on each NFT tu, dia ada dia punya backstory. So I want like each of the character tu is relatable to the audience lah. To the, itu yang selling point of Damsel lah sebenarnya. Yang bagusnya Loki ni kan, kalau you tengok, I think you punya starting floor is what? 0.01 ke 0.02? 0.01. Kalau untuk yang semua nak tahu eh, baru tadi Loki punya ni terjual 0.2 kot, yang paling latest kan? Start small, if you start cukup orang kata ramuan dia, insyaAllah boleh. I think yang paling cun adalah macam mana you nak make sure audience you keep excited tau dengan project you. So bila buat macam ni, dia bebas tau, you bebas. Orang akan macam okay, next akan keluar apa. So kalau you boleh maintain the excitement tu, and dengan each keluaran you,
memang tak ada masalah. Ha, macam Damsel lah, kita next kita nak tunggulah Damsel keluar apa, Damsel keluar apa kan. Ha, so JOC pun boleh buat benda yang sama lah. Ha. If I nak add yang kalau you tengok dekat I punya profile, you akan notice yang my first release tu mostly very basic human damsel lah. So lately ni baru I start buat non-human punya. Tu can like your selling point jugalah. Macam what's next, you know. Okay, Ariel ada lagi kat sini? Ada. I think it's great. I think a great start. Cuma kalau ini pun sebelum orang siapa tu ke, kalau boleh elakkan guna fan art macam Joker ni kan. So after this kalau boleh elakkan benda-benda macam tu dan cubalah cari idea mungkin macam mana you nak, you know, create satu macam Loki tadi lah, memula basic then after that upgrade. Macam I katalah, so nak make sure orang sentiasa seronok dengan apa keluaran ni you next lah. Macam tu. Okay. Ada mungkin daripada para panel nak tambah apa-apa lagi? Untuk aku tak ada dah. Tak ada. Sebenarnya point tu dah. Hopefully kena lah. I think banyak PFP, banyak reference Iron. Mungkin Iron boleh check it out kat luar. And boleh tanya je, jangan risau. Lepas ni, ni pun boleh je tanya lagi macam mana nak ni. And I think Chiki pun dah terangkan tadi lah. Mungkin boleh tambah aksesori kan. So mungkin you boleh contoh maintain Mamat Punk ni, tapi dia pakai deep outfit, dia pakai cermata ke, dia punya mohawk tu rambut colour lain ke, ataupun ada different style of mohawk ke kan. So something like that lah. Alright, okay, thank you. Arin, mungkin ada apa-apa soalan before kita teruskan? Tak ada kan, Arin? Harga tu lah. Okay, thank you so much Arin. Okay, all the best. Okay. Alright, okay. Next kita ada Clitizen. Clitizen ada ke? Kita punya pengantin baru. Ni, pengantin baru ni. Tak ada. Tak ada, tengah mahaban. Tengah mahaban. Okay. Tengah mahaban, dah metua. Ya tu. Tadi dia kata dia mungkin join tu, aku just buka je lah dulu. So, alright, you guys boleh check it out Clitizen. Okay, kita punya pengantin baru. So, yeah, okay, a great project. I think dia pun banyak potensi, tapi mungkin kita akan bawa ke next episode lah. Alright, okay, seterusnya kita ada Just Cross Eye, ada ke kat sini? Macam tak ada tadi? Cross Eye ada ke? Macam ada. Tak ada ke Cross Eye? Tak ada eh? Tak apa, okay. Cross Eye pun I think macam PFP punya style. Okay, mungkin kita akan bawa kita ke next juga. Aku asalah semua orang suka Joker ni tu. Banyak siapa orang buat Joker. Okay, mungkin kita okay. Tak pernah jual lagi. Senang flip. Oh, senang flip. Ya, yeah, tu. Alright, okay, tak apa. Kita teruskan ke yang terakhir kita, which is Izik eh. Izik ada kan? Ada tadi aku nampak. Ada. Yes, okay. Mungkin boleh perkenalkan diri and terangkan about your project. Okay, assalamualaikum dan selamat petang. Nama Haziq. Boleh panggil Zik atau Haziq. Okay, Netrunner ni based on futuristic punya collectible. So dia supply dia si 666. So setiap karakter tu ada story base dia. So dekat description tu adalah tulis orang ni apa dia, macam tu lah. Okay. Alright. Okay. Isaac siapa pilih ah? Aku Ciki. Ciki, kau punya perform ah, semua masuk eh. Okay, okay, boleh. Boleh komen and tanya apa-apa soalan. Okay, macam hari tu pun actually Zik pun dia ada approach aku untuk tanya tentang dia punya project lah. And then so malam ni kesinambungan daripada tu lah. So Zik baru ni dia ada buat apa, dia ada buat style PFP macam ni. And then dia buat style apa, cyberpunk. Tapi yang menariknya Zik punya ni pixel art style. Cuma dia macam sekarang dia tak ada ikut style punk lah. Style punk punya crypto punk kan. Dia buat style punk dia sendiri. So macam ni kita tengok okey lah, macam colour pun cantik. Kalau kita tengok colour dia macam eye catching kan, tu satu. And then kedua dia punya unik sebab dia tak sama dengan punk-punk yang lain.
Ha, dia punya ni dia apa, dia style punk, cyberpunk, tapi dia tak macam punk-punk yang lain kita tengok. So dia unik, lain daripada yang lain. And then kalau kita tengok actually macam Izik ni, dia punya marketing dia pun boleh tahan juga, sebab dia ada, dia ada buat satu link tree untuk apa, sambung dengan dia punya ada part of a platform. So itu adalah satu inisiatif yang baik lah, sebab kita boleh buat untuk marketing kita punya branding tu, kita pergi ke benda lain, contoh macam Instagram ke, Facebook ke. And then actually bagus lah benda tu. Cuma yang untuk yang ni macam tadi kan, berapa? 666 kan? Haa 666. And then roadmap pun dah ada. So so far roadmap pun kita dah tengok macam okay lah, walaupun simple tapi achievable. So tak perlu complicated lagi. So kalau kita boleh tambah as we go lah. Other than that, mungkin boleh tambah untuk macam, sebab dalam every PFP ni kalau kita tengok ada story dia kan. So every story tu kalau boleh, macam saya cakap tadi, kalau kalaulah dapat buat website, kita buat kat website and then semuanya kita cerita kat situ, macam back story dia berkenaan dengan apa. Mungkin Netrunner ni adalah a part of society yang berlaku in future. So orang boleh relate tau dengan dia punya cerita tu. Jadi dia akan jadi satu yang interesting lah untuk tu. So orang akan follow. And then yang kedua yang saya rasa boleh tambah baik adalah dia punya bentuk artwork. Macam kita tengok lah, macam gambar ni kan, 013 dan 012 sama kan. Cuma yang Netrunner 014 ni Ain, dia agak besar sikit. So macam dia memang daripada base berbeza ke, atau ada satu template khas? Maksudnya dia punya size tu ada memang lain-lain kan? Canvas tu still sama. Cuma yang macam nak buat kepala apa semua tu, saya buat daripada scratch. Okay. Sebab macam 001 dengan 010 dia punya petak dah lain kan. Jadi jadi kalau boleh lah, kalau boleh cuba untuk samakan dia punya size. Kalau kalau dia apa, macam dia lain pun, dia mungkin just lain daripada segi accessories. Kalau besar sikit pun tak terlalu ni lah. Dia maksudnya kalau boleh dia daripada satu bentuk yang sama. Macam Ain ni kan, kalau lepas ni Ain buat Ain, mungkin Ain tu daripada apa, bentuk yang samalah. Dia tak terlalu lari dengan bentuk asalnya. So kita, kalau kita nak buat in terms of rarity pun, kita senang nak detect daripada macam tu. Tu one thing lah, tu one thing. Okay. Dia macam bayangkan you kat dalam ya, dunia ni, basically orang semua template sama kan. Walaupun jelah tinggi lain semua, tapi you know, semua sama juga dalam ni. So make sure dia clear lah. Kalau lah contoh, okay, I pun perasan tengok kalau 018 ni pun kepala besar kan. So adakah berbeza orang kepala besar ni dengan orang kepala kecil? So macam tu tau. Kalau 020 ni kita boleh, mungkin boleh relate dengan orang kepala kecil sebab kita tak nampak dia pakai topeng kan. Tapi ni lah. So maksudnya ada, macam Ciki kata, ada template lah yang make sure senang untuk, you know, orang faham lah ini semua satu universe, ataupun you nak bezakan reality tu pun senang. Okay. Ciki ada apa-apa kita tambah? And then yang ini dia ada reality dia ke? Ni, Zik. Ada. Ada. So macam reality tu macam nak apa? Reveal waktu bila? Macam as you go drop ke, ataupun akhir supply 666 ke? Buat masa ni just macam ada rare ke, nanti kat hujung tu nanti ada tulis rare. Lepas tapi ada plan lain, nanti hujung-hujung baru ada ni buat reality tu. Okay, tu yang tu nak letak dekat website ke atau buat Discord ke? Website. Alright, okay. That, nice lah tu, memang nice lah. And then kalau macam satu lagi, kalau nak buat apa, nak galakkan secondary market, sebab collectible ni selain daripada kita nak fikir untuk kita punya artwork habis, kita perlu juga fikir untuk secondary market. Jadi antara yang kita boleh buat adalah macam saya cakap tadi, kalau ada website, buat website. Kalau boleh letak as you drop, sebab Zik dah letak dia punya rarity tu dekat dalam tu. So kalau boleh buat satu jadual yang Zik dah dropkan, and then letakkan rarity tu satu kali. So orang boleh keep track, okay, apa yang dah keluar. Mungkin rare dah keluar, super rare dah keluar, so orang boleh keep track. So akan datang, as you drop, you will update the rarity table.
Ha, macam tu. So dia akan jadi benda tu exciting lah. Orang akan terus ternanti-nanti, oh next drop akan keluar apa, next drop akan keluar apa. Ha, macam tu. Faham, faham. Dia depends lah kalau you nak clear which one rare ataupun you nak buat benda tu, you know, mesti lagi. So boleh main lah, you boleh try, you know, back to drawing board and tengok macam mana lah you nak go. Banyak cara lah. Macam Chiki dia simpan sampai habis, and ada orang dia keluarkan je kan. But macam Chiki kata, make sure ada you nak boleh push untuk secondary, ataupun you boleh bagi some benefit lah. What benefit orang rare ni dengan yang bukan rare kan. Sebab orang kadang beli rare ni bukan sebab work, tapi sebab dia rare. Tapi apa yang membuatkan dia rare? So macam tu lah. And then another thing, nak bagi dia excited lah macam. Yes. Sebab bila kita kumpul collectible ni, kita excited tau nak tahu yang mana rare, yang tahu yang rare. Betul. So tu one thing lah. So far okay dah. Cuma nak bagi cuma artwork tu, nak kalau boleh nak bagi satu bagi seragam, supaya orang nampak dia punya konsisten tu ada dalam bentuk artwork tu. Mata memandang. Faham. Alright. Okay, daripada ni ada apa mungkin nak tanya, komen ke? Yang untuk Netrunner ni asal tak ada additional comment ko, sebab basically apa yang kita ada comment sebelum ni pun dah capture, dan Netrunner ni pun dah buat banyak apa yang kita ada comment tu yang previous punya kata artis kan. Macam contoh rarity ada, numbers ada, itulah, nothing from me lah. Okay, Dad, anything from you? Kau plan nak buat generatif ke ataupun memang nak buat one by one? Nak buat generatif tu tak reti lagi, still belajar lagi. So buat masa ni buat part by part je lah. Ni apa yang aku fikir lah, sebab sekarang ni kau punya output ni macam-macam jenis. So kalau kau buat generatif, dia akan counter balik yang mistake yang kau dah buat ni lah. Faham tak? Faham. Okay. Yalah, sebab kalau generatif, contohlah you buat generatif yang kepala kecil ni kan. So akan problem kat orang yang pegang kepala besar ni lah. Macam tu lah. So itu pun you kena consider lah kalau you nak buat generatif. Or in a way kalau suggestion lah, kalau katalah in the future reti nak buat generatif dan itu yang you nak pursue kan, let's say sekarang ni dah keluar berapa ah, Fauzan? 20. Let's say that you continue this say 40 ke up to 50 ke, and then after that you let people know that you will proceed with generatif. Provided that's what you want to pursue lah, ataupun itu yang you dah reti buat. Okay, so in a way dia adalah macam orang tahu, you punya bias tahulah, oh you akan tukar direction dia macam ni, dan taklah tiba-tiba you buat macam ni, tiba-tiba oh masuk generatif. Itu je lah kan. Jangan, kalau you consider nak buat generatif, kalau dia tak ada masalah pun you nak buat generatif tau. So yang mana pun generatif ni, dia somehow boleh jadi rare sebab dia dah bukan part of that generatif kan. So dia tak ada masalah, tapi you kena macam ni cakap lah, you kena terangkan pada buyer you lah, audience you. Sebab orang pun pandai, jangan risau, orang pandai NFT, dia dah tahu macam mana. Sebab Indian NFT ni pun community based kan. So dia orang sendiri yang akan decide harga flip tu berapa after that. Kalau orang rasa berbaloi, tak ada masalah. But you have to keep communicate lah dengan your punya community. Okay. True. Community tu penting lah. I think ambil contoh macam Kurkur ni lah. Awal-awal tu, Kurkur memang harga dia floor price memang murah kan. Tidak 0.01 ke 0.02. As you grow, the chance to flip tu becomes easier. Aku take from my example pun, aku dah flip a few Kurkur before this. So, insyaAllah boleh lah. Projek ni boleh pergi. Kalau community lah. Yes, kalau cakap satu, I think no brainer lah. You just, you know, engage dengan people, buat kawan. Okay, sebab kalau cerita floor price 0.01 tu ni dah memang paling murah kan. So memang
basically orang tak ada masalah, and tapi you kena, you know, buat the acting lah. I think apa yang you boleh buat, ni komen daripada I adalah, sorry, macam Cikgu kata Netrunner ni macam satu universe kan. Okay, so mungkin you boleh ceritalah dalam tweet you ke kan, ataupun cerita lah pada orang dunia Netrunner ni apa, apa yang sebenarnya terjadi, apa yang sedang berlaku. Walaupun you tak mean benda tu, tapi somehow orang boleh, you know, get the idea. So orang boleh relate lah dengan karakter yang diorang own ataupun yang, you know, yang you mean lah. So beside daripada tulis kat description, you cerita pada orang, make sure orang masuk dalam dunia Netrunner ni. So it's become easier lah, orang pun macam tak ada masalah dah lepas tu. Okay, okay, faham. Alright, Zik, ada mungkin ada apa-apa soalan ke? Tak ada kot, buat masa ni. Okay, okay. Alright, okay. Tu je kot. Okay, okay. Thank you so much, Zik. All the best. Thank you, Zik. Thank you so much. Yeah, thank you. Alright, and thank you juga kepada semua yang participate dan juga yang dah mendengar. Okay, thank you so much, guys. Okay, so aku... Thank you, guys. Wakil daripada event ni, okay, I'm Fauzan. Okay, thank you so much. Sebab ni... I'm Roj Pang. Yes. Daripada Roj Pang. Okay, feel free, okay, untuk, you know, kenal-kenal each other. I think apa yang aku buat ni adalah untuk buat satu space yang mana korang tak segan nak tegur sama sendiri. Okay, and lepas ni contohlah tadi Nando dah tegur, so after this janganlah segan tegur Nando. Okay, so kita nak create that spark, and hopefully lepas ni semua orang boleh, you know, kita bina sama-sama satu community kat atas ni lah. Ada orang segan tegur Nando? Kan aku terkejut dengar. Tak, mungkin dia segan sebab dia tak kenal. So sekarang dah kenal. Aku nak marah ni. Sabarlah, kau masuk-masuk tak marah orang. Okay. But thank you guys. Okay, thank you so much. InsyaAllah kita akan buat ni berkala. Maybe setiap 2 minggu ataupun setiap minggu. We'll see, tengok. And thank you guys. Hopefully you guys all the best. And yeah, let's help each other. Kalau apa-apa tanya je tau, jangan segan-segan tau. Yes. Habis community. Ni habis terus ke lepak dulu ni? Nak lepak dulu boleh. Lepak dulu.